Menjelang 31 Ogos, pelbagai persediaan menyambut Hari Kebangsaan dilakukan di semua peringkat di seluruh negara. Di Tapah Perak, kumpulan Cekning atau menjahit suku kaum Semai di Kampung Sungai Cincin menjiwai semangat patriotik itu dengan menjadikan selempang Jalur Gemilang. Ikuti laporan yang disediakan oleh wartawan Syafiqah Damanhuri. Berhasrat ingin bersama meraihkan sambutan Hari Kebangsaan ke-62 peringkat Negeri Perak, Teh Bahramat, 55 tahun dan Nur Aimi Yusof, 31 tahun, antara ahli kumpulan Cekning Kampung Sungai Cincin yang terlibat dalam proses menghasilkan selempang Jalur Gemilang. Bendera yang dijahit satu persatu bagi membentuk selempang itu, kata mereka, tidak sukar dilakukan, biarpun baru sahaja belajar menjahit April lalu. Semua MB bagi 100, tapi kami bagi-bagilah sikit-sikit. Seorang kita menjahit ni, kita menjahit ni 6 orang. 6 orang kita menjahit. Susah tak ada ini? Tak adalah, tak susah sangat. Biasa je, sebab kita dah biasa berjahit. Rasa senang sikit. Mangga seronok pun ada, mangga pun ada. Menurut Ketua Komunikasi Strategik Perbadanan Menteri Besar Perak, MB Ing, Siti Kamisah B. Muhammad Hashim, kumpulan Cekning Kampung Sungai Cincin adalah kampung angkat syarikat itu. Jelasnya, dari 700 helai bendera, kumpulan itu berjaya menyiapkan selempang dalam masa yang singkat sebelum dipakai dalam perarakan kontijen orang asli Perak sempena sambutan Hari Kebangsaan nanti. Mereka cuma diberi hari Jumaat kemarin, baru 2 hari, 3 hari lepas. Tapi oleh kerana semangat dan mereka ingin bersama untuk dengan kontijen pasukan orang asli itu, mereka dapat hari Jumaat, hari Sabtu dan hari Ahad. Mereka bersungguh-sungguh telah melaksanakan menjahit selempang bendera tersebut. Baik, ini adalah salah satu contoh selendang yang dijahit oleh kumpulan Cekning Kaum Semai Sungai Cincin ini untuk dipakai semasa hari perarakan kumpulan masyarakat orang asli Negeri Perak sempena sambutan Hari Kebangsaan peringkat Negeri Perak di Taiping nanti. Cantiklah, Kak.